Pada aksi di Stadium Hang Jebat Melaka, PDRM di depan menerusi jaringan Gelu Hermi di Paula pada minit ke-21 untuk mendahului babak pertama 1-0. Selepas rehat, Muhammad Fakrul Aiman Sidit pula menjaringkan gol kedua The Cops minit ke-58 untuk mengukuhkan kedudukan 2-0. Namun Elias Fernandez berjaya mengurangkan defisit jaringan menerusi sepakan percuma minit ke-65 untuk kedudukan berakhir dengan PDRM mendahului 2-1.